pagi operasi bersepadu yang dijalankan oleh Jabatan Migration Kota Jaya ini, kita telah memeriksa dan menggeledah tiga lokasi, iaitu satu pusat hiburan dan dua kawasan kediaman. Dan hasilnya seramai 418 orang telah diperiksa, dan daripada jumlah ini 218 orang parti telah ditahan atas pelbagai kesalahan imigresen. Mereka ini kebanyakannya melakukan kesalahan sama ada tinggal lebih masa, masuk tanpa menggunakan dokumen yang sah, ataupun menyalahgunakan atau dan tidak mengikut endorsement yang diberikan di atas pas lawatan masing-masing. Contohnya semasa kita menyerbu di pusat hiburan tadi, kebanyakan mereka yang bekerja di situ, wanita daripada Thailand, mereka ini masuk dengan menggunakan PLS, pas lawatan sosial yang terpendek, yang sepatutnya yang kita berikan kepada pelancong, tetapi telah disalahguna. Mereka bekerja di pusat-pusat hiburan, dan terdapat juga satu dua orang pelajar yang kita tangkap tadi, yang mana mereka ini sebenarnya tidak boleh bekerja di tempat-tempat seperti ini. Jadi saya suka juga berkongsi dengan pihak media, iaitu bagi tahun 2019 ini, bermula pada 1 Januari sehingga 28 Februari, Immigration Malaysia telah melaksanakan operasi sebanyak 2,646 di seluruh negara, dan daripada jumlah ini seramai 40,321 orang rakyat asing telah kita periksa, dan hasilnya 9,452 orang parti telah berjaya mereka tahan. Dan buat masa ini mereka berada di 14 buah depo kita yang berada di seluruh semenanjung Malaysia.